马来西亚雪兰莪州斯里英达国中举办塑料垃圾管理活动，宣导环保爱地球。Ini adalah contoh dalam peti sejuk ni. Kita boleh tengok air ini dah separuh beku.十四所中学受邀参加塑料创意比赛，要将废弃塑料重新赋予价值。Cara menggunanya adalah mengusin ke arah untuk melegakan getah. Getah ini akan membuat kipas ini akan membuat putaran. 活动宗旨希望提升师生对环保意识。这次雪隆斯基志工也受邀参与。其实是因为呢，我们需要可能下一代他们更加的了解这个环保的意思哦，因为小杰明是我们未来的栋梁嘛。透过实际体验加强师生感受，现场志工也分享如何利用包装纸变成手提袋。Okay, best.Rasa tak sabar nak siapkan nak tengok hasil barang-barang terbuang kat rumah kita boleh apa hasilkan macam ni okay bila boleh digunakan untuk jangka masa yang lama kalau kita buang benda ni nak hapus ataupun lupus sangat lama。宣导活动除了提高环保意识，更希望在场师生能将它落实生活中，发挥环保的最大价值。台新闻真善美志工许国敬马来西亚报道。